Terengganu melakar satu lagi cerita kejayaan dalam bidang pendidikan pada tahun ini apabila muncul sebagai negeri terbaik dalam peperiksaan sijil tinggi Persekolahan Malaysia STPM. Pengarah Pendidikan Negeri Terengganu, Syafruddin Ali Hussein, dalam keputusan yang dianggap paling bersejarah, Terengganu berjaya mengekalkan kedudukan bagi tahun keempat berturut-turut dengan mencatat purata nilai grad keseluruhan TNGK 2.91 mengatasi PNGK Nasional 2.76. Katanya sebanyak 36 sekolah daripada 47 sekolah berjaya mengatasi grade minimum PNGK Nasional, 40 sekolah merekodkan lulus 100% dan 3 sekolah memperoleh keputusan 100% 5A dan 4A. Kita juga telah menunjukkan pencapaian yang membanggakan apabila 99.67% telah mendapat lulus penuh dalam peperiksaan STPM tahun 2017. Dan jika dibandingkan pada tahun 2016, ada sedikit penurunan. Tetapi kita bangga kerana dua perkara. Yang pertama ialah pencapaian luar bandar, mengatasi pencapaian bandar di negeri Terengganu. Yang kedua, pada tahun ini tidak ada calon kita yang gagal. Alhamdulillah. Beliau berkata demikian pada sidang media pengumuman keputusan STPM 2017 di Jabatan Pendidikan Negeri Terengganu, Bukit Kecil, Kuala Terengganu. Hadir sama pengerusi Jabatan Kuasa Pendidikan, Sains, Teknologi dan Transformasi Kerajaan Negeri, E. Latif Awang.